Okey, bertemu lagi bersama dengan Pakcik Kebun hari ini. So, hari ini Pakcik Kebun nak tanam, okey, yang selalu juga orang fail untuk tanam, okey, ialah kucai. Okey, kucai, daun kucai ni sedap. Kalau kita buat apa cucu semua tu kan, cucu udang apa semua. Ui, sedap daun kucai ni, aroma dia. Okey, tapi kenapa bila kita nak tanam selalunya fail? Susah nak hidup. Kadang-kadang kalau hidup pun boleh satu hari, dua hari, lepas tu 3 hari, masuk hari ketiga kering, mati, layu, terbalik, tumbang dan sebagainya. Okey, mungkin ada apa orang kata teknik yang harus diperbetulkan. Okey, so Pakcik Kebun akan tunjukkan cara Pakcik Kebun sendiri tanam kucai. Okey, supaya dia hidup dan kita boleh guna, dan dia hidup segar, gemuk-gemuk macam kita beli kat supermarket. Okey, so first sekali dapatkan benih lah. Okey, biji benih daun kucai ni murah je, boleh dapatkan kat mana-mana, kat kedai, kat mana-mana pun ada. Okey, so tak payah risau, setakat biji benih ni boleh dapat. Yang nak dapatnya adalah macam mana nak bagi dia tumbuh segar semua tu kan. Okey, so kalau kucai ni, kalau kita baca instruction dia kat belakang ni, dia akan suruh guna pot, pack moss lah, pick this lah, apa dia kata, seeding tray ni. Lepas tu kat sini tengok kedalaman benih, dia tunjuk sini 1 ke 2 mm. 1 mm ke 2 mm. Apa maksud mm? Sangat lah dia tidak terlalu tenggelam dalam tanah. Okey, kalau tak ada dalam, kalau dalam sangat nanti dia susah nak timbul keluar. Okey, so sekejap lagi Pakcik Kebun akan tunjukkan cara Pakcik Kebun tanam biji benih tu. Sebenarnya biji benih tu ada teknik dia tanam supaya dia senang tumbuh, senang dia nak keluar daripada tanah tu. Okey, so kat sini dia tulis dia perlukan full sun. Full sun maksudnya matahari penuh kena direct kat dia. Itu pun Pakcik Kebun akan terangkan macam mana. Maksud dia kata dia siram setiap hari, cara siram tu macam mana pun Pakcik Kebun akan tunjukkan. Apa dia punya pembajaan ni bila dah besar lah, tu pun nanti Pakcik Kebun tunjukkan. Okey, dan penuaian. Okey, so kat sini nak tunjukkan bahawa tanam kucai ni tak adalah sesusah mana, nak bagi dia hidup pun tak adalah sesusah mana. Okey, yang penting kita usaha dengan cara-cara yang kita dapat daripada orang lain. So Pakcik Kebun pun belajar daripada pengalaman Pakcik Kebun sendiri. Okey, so first apa yang penting adalah medium. Ni medium ni sangat penting. Okey, sangat penting. Seperti video-video Pakcik Kebun sebelum ni, Pakcik Kebun ada beritahu dah bahawa tanah yang paling baik adalah tanah dalam longkang. Okey, tanah dalam longkang. Kalau kau nak beli tanah-tanah dekat apa yang dalam plastik tu kan, yang berapa, RM3 satu, RM5 satu apa semua tu pun boleh, organik tu tak ada masalah. Sama je. Yang penting kalau nak jimat bajet, korek je lah tanah dalam longkang tu. Tanah tu lah yang Pakcik Kebun gunakan untuk semua tanaman-tanaman yang Pakcik Kebun buat selama ni. Menggunakan tanah tu mesti ada campuran tanah tu. Sebab apa? Sebabnya tanah longkang tu dia subur. Sebab apa? Sebab macam-macam mengalir longkang tu. Jadi nutrien tu penuh dalam tu. Itu yang sesuai sangat tu. Okey, so sekarang Pakcik Kebun nak tunjukkan, kita gemburkan sikit dulu tanah ni. Okey, supaya udara dia masuk dalam. Okey, dan ada satu lagi benda yang sangat-sangat penting yang Pakcik Kebun nak tunjuk kat sini adalah apa dia? Ini dia. Tahu apa ni? Ini adalah kulit telur ayam. Okey, ini adalah teknik Pakcik Kebun sendiri. Okey, kulit telur ayam. Okey, kenapa kulit telur ayam? Kulit telur ayam ni dah boleh Google saja. Okey, sebab apa? Sebabnya kulit telur ayam ni ada macam-macam lagi khasiat dalam dia yang boleh memberi kebaikan kepada pokok anda nanti. Tak kisah pokok apa pun, kalau guna kulit telur ayam, insya-Allah nutrien dia ada nutrien yang tambahan yang lebih baik. So make sure guna juga kulit ayam. Jangan buang je lepas masak telur dadar ke, telur mata kebau ke. Jangan asyik buang je. Kutik, masukkan dalam pasu. Masuk pasu, hajur-hajur ke macam ni, masuk dalam pasu.
Jangan risau tak busuk pun. Sebelum anda ambil dan letak dalam basuh tu, basuh dulu. Make sure lebihan-lebihan telur dalam tu dah dibasuh. Okey? Dah dibasuh, dah bersih. Hancur-hancur, tabur je. Itu dia. Teknik, antara teknik pakcik kebun juga ni. Okey? Okey. Jadi kita dah masukkan kulit telur sedikit. Kita pun teruskan lagi. Pakcik kebun memang lama sikit pakcik kebun gemburkan. Sebab apa? Sebab pakcik kebun nak biar dia tanah tu betul-betul betul-betul dah sebati. Sebab ni campuran tanah. Okey, campuran tanah. Lagi satu, kucai ni tak perlukan tanah yang banyak untuk tumbuhkan dia. Okey, cukup sekadar ada media dah. Okey, sebab itulah orang boleh tanam cara hidroponik. Sebab dia tak perlukan banyak-banyak. Sebab tu pakcik kebun gunakan pasu yang kecil. Okey. Okay, so rasa dah okey dah ni. Dah sedia. So kita buat macam kawah sikit. Okey, nampak macam kawah sikit. Okey. So sekarang kita akan buka ni. Okey. So boleh nampak serbuk dia macam ni. Serbuk pula biji benih dia. Nampak? Biji benih dia macam ni je. Okey. Sebiji-sebiji ni. Okey. So ni, satu ni melambangkan satu pokok lah senang cerita. Tapi kita tahu mana satu benih menjadi, mana satu benih tak menjadi kan. Jadi kita akan ambil sejemput. Dan kita masukkan dalam ni. Tabur saja. Okey, dah tabur. Okey. So lebihan ni kita pegang dulu. Dan kita tutupkan saja. Tutup biasa je, tak perlu nak beria. Tutup je. Okey dah. Dah siap. Okey. So sekarang ini bersih belum memadai. Sebab apa? Sebab kita tak siram lagi. So untuk siram macam biasa kita akan gunakan ni. Air apa ni? Dah lupa. Okay, kali boleh rujuk video pakcik kebun sebelum ni ialah air akar. Apa tu air akar? Boleh rujuk. Boleh rujuk video pakcik kebun sebelum ni. Okay? Air serbuk akar ni. Penting ni. Ini penting untuk nak bagi akar tu tumbuh. Tak perlu banyak, cukup sekadar membasahkan. Okey, dah. Okey, dah siap. So anda boleh tengok kat sini dah siap. So yang ni kita akan letakkan dulu di tempat yang cerah, bukan direct matahari lagi, sebabnya dia belum tumbuh. Okey, walaupun dekat sini dia kata perlukan full sun, tapi bukan bermakna dia kena duduk terus dekat tempat panas. Itu yang orang silap faham. Okey, orang ingat lepas dia kita tanam macam ni, kita dah terus boleh letak tempat panas. Bukan, salah. Itu cara yang salah. Okey, bila dah siap ni, jangan terus letak tempat panas. Letak tempat yang ada cahaya tapi tidak direct panas. Kita nak suruh dia tumbuh dulu. Okey, biar dia tumbuh dulu. Okey, contoh yang dah tumbuh nanti sekejap lagi pakcik kebun tunjukkan. Okey, ni kita nak bagi dia tumbuh dulu. Biar dia tumbuh dulu. Dah tumbuh tu barulah letak tempat panas. Barulah dia akan membesar dan membesar dan membesar. Okey, so sekarang pakcik kebun akan tunjukkan yang pakcik kebun dah berjaya tanam dalam masa 1 minggu. Okey, 1 minggu tu dia tumbuh dan keluar daun dia lah. Okey, so jom kita tengok yang tu dulu. Okey, so inilah dia hasilnya setelah seminggu kita tanam. Okey, anda boleh lihat. Nampak? Inilah dia hasilnya. Okey, dia akan naik panjang-panjang macam ni. Ni. Ni nampak? So ni daun dia dah mati dah ni. Daun dia dah mati.
So daun yang mati ni biasa, buangkan je. So yang penting dia naik, nampak? Ni lagi. Ni lagi. Okay. So tak semestinya tanam semua ni akan hidup. Dia akan sebilangan saja akan hidup. Okay. Itu biasalah. Sebab itulah dia jual apa? Dia jual biji benih ni banyak-banyak. Sebabnya bukan semua akan hidup. Sebilangan saja akan hidup. Sebab tu bila nak tanam, letak banyak-banyak sikit. Okay. So kat sini pakcik kebun nak tengok masih kurang, masih ada 2. So pakcik kebun nak tambah lagi beberapa. Okay. So sekarang kita akan tabur. Okay. Tabur sini sikit. Sini sikit. Okay. So pakcik kebun just tabur je. Dan tekan dia sikit. Tekan dia ke dalam. Okay. So selepas tu kita dah tabur dia tadi. Macam biasa, kita gunakan serbuk akar. Okay. Serbuk akar sikit supaya dia kuat. Yang dah ada, yang dah itu pun kita bagi juga dia sikit. Okay. So bila dia dapat serbuk akar ni, dia akan hidup lagi banyak. Okay. So dekat situ, kalau siapa nak dapatkan video cara buat serbuk akar ni pun boleh tengok video pakcik kebun sebelum ni ya. Okay. So tengok, ni semua ni hasilnya. Okay.